Terima kasih semua orang tahu ni kedai baru kembali ekon kabel sikio bulan 5/20. Aku cakap pak aku lah nak kita kalau langkah kau unan maya orang ekon kau pergi di satu fasin cuci apa cuci kek cuci minyak maya orang kau faham okay aku cakap unan dekat sini anak aku perhati kalau 1,000 saku Malaysia semua Malaysia maya besar kau aku just pakai nama kita ojen Maya kena faham lah. Yang salah kau unan, Maya unan cakap pakai risa ke fasi misin lagi aku. Lagi cek ajar dia macam ajar. Jangan pergi risa ke. Risa ke fasi semua kerja malak. Tak boleh lacing. Okay, isi mak kena cukup lah. Nak 5% lah. Ini mak kena pusing. Kipat mak kena pusing lah. Kalau kau pusing, kipat pun boleh losak. Hop boleh dikin. Sekarang ekon suar jalan lah. Kau lihat. Kau lihat lah. Dia suruh berhenti. Kau sejuk ala gas cukup kak. Kerana kereta baru kena gate kira kau boleh cukup. Gate kira kau boleh selap dekat mana. Yang pun boleh rehat. Ada rehat pandang aircon lah. Yang memang ada masa makan kena picking. Makan kena ganti balan. Jangan teka disak ke fasil misi. Boleh aircon kapi apakah orang buat. Semua kepala masuk masalah. Masuk air. Lagi pergi kampung sana makan ubat. Dulu 1 minggu 2 minggu aku baru ajar dulu. Okey, aku tengok lalam ah. Ya semua boleh lihat. Mie sejuk ada ke? Lan, mana rosak? Aku macam rosak. Aku air filter. Ya, ada banyak jenis. Filter aku tunjuk simple lah. Aku filter jangan pakai aku. Wah, aku cakap apa logik, apa logik. Ini filter dekat sini. Ini lebih minyak lah. Apa cakap busuk, kau boleh busuk ke? Aku semua pun kalau bersih, ala bersih kak? Aku sekarang tunjuk mie sejuk ada kak? Bang, aircon kau boleh jadikan macam ini. Aku tak faham kereta baru pakai selaku lebih, bang. Koring kuih nak ganti tak? Sudah owner ganti koring kuih lah. Kenapa? You ganti koring kuih pun tak guna. Ini sebab dekat mana? Gate kita kau boleh selap. Okay, macam gate cakap kau boleh selap. Tengok Mikkel. Tengok Mikkel. Ini sejuk memang macam ini ke? Nampak? Ini koring kuih selaku lebih. Bang, nama ke kukak tak? Kaki dah berapa tahun dia bocor. Ya lu bocor kena ganti lah. Ya kau bocor kau payah ganti. Dia sejuk kereta lah kan memang macam ini. Wah orang cakap bon. Ganti habis. Kukat kompresor, kukat koring kuih, kukat kondenser. Ini semua kepala ada masalah. Pergi lokat kampoi lah. Kampoi pergi makan ubat lah lagi bagus. Semua punya sejuk kereta pun kalau selap. Buat aku lekat Johor special buat aircon ni percaya tak? Yelah kan memang kalau selap sangat. Banyak orang kakau aircon get pakai nama jadikan ojen. Kira sejuk ada kak? Aku kunjung aku sensor. Ini sensor buka sepalok aku kalau usik yo. Okay? Buka sepalok. Tengok. Berapa? Ya memang macam ini. Kalau salah. Kirang isi pun tak boleh cukup. Kasih you get bekul kau. Mak kena faham. Suara dehat. Okay? Sejuk memang tak ada lah. Kira kasih owner ku haki lah. Kenapa? Masa sampah mak kena buat. Ganti apa badang aku boleh kasih kunciok lah. Kerana jangan pergi di saka fasil misin. Banyak bos kita kakao. Bulat peracia. Bok you jangan somong. Bukan saku orang kapikin. You ada misin pakai cakap esen ke? Semua kak kuna otak kecil. Macam mana? Masa sempat makan buat. Makan ganti balan. Kerana ada ganti balan isi gap memang. Gap makan isikan baru. Jangan pergi disi isi ke. Disi ke guys. Nama lah baru guys. Pergi campur buat apa. Jangan campur. Okay. Faham tak? Nanti aku berkola. Kenapa banyak orang akan percaya. Tengok ni sejuk. Aku ada cakap salah kak. Aku mesti cakap berkul. Sekarang orang kerja memang kena malak. Kenapa? Semua pakai misin-misin. Pakai fasil misin kapi ganti barang boleh sejukkan banyak ke? Ni kepala memang masuk air lah. Kakau peraci lah. Lagi cakap emu-emu banyak. Pergi kun Aminah kengok, pergi kun Amanyu, Kamanyu kengok, pergi Pasir Kurang kengok, pergi Sekura. Aku lawan dia ni kereka. Dia percaya tak? Kasih aku haki lah. Memang sejuk kira kau cukup lah, kau syok lah. Kira online pun kau, kereka baru jangan cakap kau boleh rosak. Rosak kira pun boleh rosak, mak kena pakai kangen kerja keluar. Kami ikut gate ni macam ni, aku pun kau faham. Nanti aku buat sikit barang, kasih dia, nanti ajar dia macam bikin. Ini barang kau payah ganti lah. Kuih kau bocor, kompresor kau rosak, kipas kau rosak. Suruh ganti minyak hitam. Kukat barang. Okay? Kukat barang. Jangan pakai risak ke fasing gate campur sekali ya. Ini orang jual mesin lah semua.